Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat-sahabat sekalian? Saya percaya sahabat-sahabat semua sedang sibuk dengan tugas masing-masing pagi ini. Saya doakan semoga Allah memudahkan segala urusan sahabat sekalian dan mendapat barakah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini saya nak baca petikan daripada buku Allah Kan Ada, tulisan nama penanya The Bingkisan Hati. Okey, tajuk yang saya pilih hari ini ialah penghujung kehidupan. Bismillahirrahmanirrahim. Tak rugi jika kita kembali kepada Allah pada waktu tua, tetapi lebih beruntung jika kita kembali kepada Allah pada usia muda, kerana kita tidak tahu kematian itu menjengah kita pada waktu bila. Tidak ada perkara yang lebih indah di dunia ini kecuali pergi dalam keadaan yang baik. Pernahkah kita terfikir apa yang akan kita bawa sewaktu menghadap Allah nanti? Bayangkan jika semua amal kita di dunia ini Allah tidak terima dan semua solat taubat yang kita kerjakan itu Allah tolak. Maka tergolonglah kita dalam golongan mereka yang muflis di akhirat nanti. Sahabat, jika kita inginkan hadirnya rasa keinsafan itu, lihatlah kepada kematian di depan mata, kerana di situ kita akan menyedari bahawa mati adalah perkara yang pasti. Bagaimana kita melihat jenazah dimandikan, dikafankan, hinggalah dikebumikan. Sedarlah sahabat bahawa suatu saat kelak kita juga akan mengalami seperti itu. Jika hari ini ramai yang menangisi kemergian arwah, akan tiba waktunya kita pula ditangisi oleh mereka. Sahabat, kita sering tertipu dengan kenikmatan dunia, terutama pada waktu muda. Di usia muda itu, semua perkara mahu kita cuba. Tetapi semakin kita berada di penghujung kehidupan, semakin kita nampak dengan luas dan jelas matlamat hidup yang sebenar di dunia ini. Tidak ada perkara yang kita inginkan dalam dunia ini kecuali pergi dalam keadaan yang baik, mati dalam keadaan husnul khatimah. Sahabat, kita di hujung usia baru kita nampak akan hakikat perjalanan hidup di dunia ini, dan baru kita sedar putaran kehidupan kita jalani di dunia ini. Saat itu juga baru kita menyesal kerana tidak memperbanyakkan amalan ketika muda. Namun kita dikira bernasib baik jika kita masih hidup hingga ke hari tua kerana berkesempatan untuk bertaubat. Apa yang berlaku jika kita mati di waktu muda? Ketika kita sedang enjoy, ketika kita sedang membuat kemungkaran, dan ketika itu malaikat maut terus mencabut nyawa. Apabila kita di penghujung usia, kita sudah tidak pentingkan pengikut yang ramai, sanjungan manusia terhadap kita, harta yang banyak atau rupa yang menawan. Hakikatnya, itu cuma cebisan bahagia di dunia yang sementara ini. Sedarlah bahawa perpindahan kita untuk menghadap Allah nanti, semua perkara dunia itu tidak akan kita bawa. Apa yang kita bawa adalah amal yang kita kerjakan di dunia, juga segala dosa kita yang kita lakukan di atas dunia. Apa yang kita kerjakan, kebaikan atau keburukan, secara terang-terangan maupun secara tersembunyi, akan dipersoalkan, akan dipertontonkan oleh Allah di sana kelak. Bayangkan bagaimana keadaan kita di akhirat nanti saat Allah pertontonkan semua perkara yang telah kita lakukan di dunia ini. Sahabat, ketika itu kita cuma perlukan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita cuma ada pertolongan baginda bagi meringankan azab kita. Tetapi jika di dunia kita sibuk terkinja-kinja, sibuk dengan harta, sibuk dengan wanita, lebih banyak bergelak ketawa berbanding menangis air mata taubat, lebih banyak berehat daripada beribadat, lebih banyak mencarut daripada berselawat terhadap kekasih Allah ini. Mampu bayangkan bagaimana agaknya nasib kita di sana tanpa pertolongan? Kepanasan api di dunia pun kita tak tahan, apalagi panasnya api neraka. Apabila kita lihat orang yang terdekat dengan kita mendepani saat-saat kematian, adakah ianya menggetarkan hati kita? Saat kita lihat dia dimandikan, dikafankan, disolatkan, tidakkah kita berasa takut? Saat nyawa kita dicabut oleh malaikat, sanggupkah kita membayangkan bagaimana sakitnya sakaratul maut itu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat diambil nyawanya dengan selembut-lembutnya itu pun masih terasa sakit. Apatah lagi kita yang penuh dengan dosa ini. Ya
Entah bagaimana cara pengakhiran kita, entah dalam keadaan apa kita menemui pencipta kita. Tubuh kita dimasukkan ke liang lahat, dan entah bagaimana keadaan kita di dalam sana. Apakah ular dan kalajengking yang akan menjadi tetamu istimewa kita di sana? Pernah terfikirkah itu semua? Sungguh, jika difikirkan kembali, ianya benar-benar menakutkan. Seperti itu Allah ingatkan kita bahawa dunia ini cuma perhiasan. Ia tidak akan kekal. Makin kita kejar, makin ia pergi jauh. Seperti firman Allah di dalam surah Al-Imran ayat 185. Tiap-tiap bernyawa akan merasai mati, dan sesungguhnya pada hari kiamat sajalah disempurnakan balasan kamu. Barang siapa dijauhkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, maka sesungguhnya dia telah berjaya. Kehidupan dunia itu tidak lain hanyalah kesenangan yang memperdayakan. Juga Allah berfirman dalam surah yang lain, surah Al-An'am ayat 32, kehidupan dunia ini hanyalah permainan yang sia-sia dan hiburan yang melalaikan. Sesungguhnya negeri akhirat itu lebih baik bagi orang yang bertakwa. Maka tidakkah kamu memahaminya? Sekian saja sahabat-sahabat sekalian. Diharapkan petikan yang saya baca ini akan menginsafkan kita semua dan akan membuatkan kita berfikir apakah kita sudah bersedia untuk menghadapi kematian yang sudah sepastinya akan datang. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.